Hello friends, welcome to my channel. In the banana chips recipe item, I am going to tell you. Easy item, crispy item, like banana chips, we will see how to make it. Now, I am going to make 3 ethakayas. I am going to make a name for each one. The size is very small. We will cut the size of the male. We will slit it. இந்த மெல்ல மெல்ல இதின்டே தொலி இலக்கி எடுத்தாம். ஏத்தக்கு எடுக்கும் போல் நல்ல பச்ச ஏத்தக்கேன் எடுக்காம் நோக்கினாம். செல்ப்பது செருத்தாயிட்டு உன்ன பெழுக்காம் தொடுங்கிட்டக்கின்டாம். அங்கன்தைத் எடுக்கிறது. அப்படு நம்மலுட் சிப்ஸ் ஒரு மதிரும் டேஸ்டு வேரான் சாதியதேன்டு. Ini toli kalau ni edukan, ini boleh petenna awal ni lengile. Nampul ke peeler nak kondo peel ayat itu, toli nanai te kalau ni alam adi. Apole buat anda beraya, tak kaya ni toli kalau ni ada terenda, adi boleh mati rendom, ni toli kalau ni ada. Ini ni ane dina, ini boleh slicer ada ter, ini le dina slice ayat ada kana boleh. Kati nak guna katai dina katim, nalla di boleh slicer use ni dah. Napa nama kita nalla uniform aite pieces gitu. Adik boleh dina thickness nu arnya alam nalla thick a berda, neer itu a berda. Penyanyi dina gantcera nengal ke. Ini anda. Thinna ano jodi cial thinna ana. Pasya angan aure arnya, walaire adikam nice wella. Adik boleh, ella me di boleh tena nengal ke. Slice ini nama kita bowl letak tu, adilaku 1 teaspoon uppe todukam, 1 teaspoon manjal podi todukam, ane tu nanti nanna itu mix sederukam. Ini walat laku ini nama kita ini slice sederu aja, ayatagai todukam. Nanna itu dunna alaki edukam. Di dale itu weekenda usia nolila, jani 2 minute alaki itu, ini nere airipel laku transfer aja na. Niten di tempat berlak kan, mana nanai itu drain je terkena. Ini orang encimin tu aja kan, yang berlak kan nanai itu drain a itu, kacau dry a ikitum. Ini orang pan le, mana cuka kita, ini nama kita air ni lek ke aturkan. Enna nanai itu cuka itu, dan orang high flame le, mana nama kita fry je terkena. High flame le, ni medium flame anggilum airikan, airikilum low flame le fry je terkena. Beri boleh ini nama kita elak kita. Idori 2 minit untuk dana nala crispy aye kita, nampol seradi kita nala crispy awalna tu beri itu fry je dudukna, nampol itu alat kuman dana nampol kusila itu parasperam kote mutton beri sound beri an dala, apun nampol kusila itu crispy aye tenderna, aling warna itu tu nampol porter itu tu nampol teste ya, kotton nandoa, adu beri itu fry je dudukna. Ini pun agak-agak satu 3 minit orang aye tender, nengal kita ini sound gakkan betul. Ini boleh nalla satu crispy sound beri mana, nengal kita satu tissue paper lek transfer je. Orang 1 kilo aye takka ini boleh chipsa kita gakkan betul slice itu fry je kita gakkan betul. Beru satu 15 minit nengal kita serikin mandi beri lu. Ini deh boleh tena nengal kita அடுத்த பேச்சும் இதை அண்ணையிலிட்டுட்டு இதை போல பிரை செய்துடுக்காம். சரதிக்கியாம் flame, high flame அல்லும் medium flame ஆயிருக்கினாம். அதை போல ஒரு 2-3 மின்று இது போல பிரை செய்துடுக்கினாம். நன்னாய்த்து எலக்கி எடுக்கும் அல்லே பரச்பர் இது உட்டு பிடிக்கியும். நட்டு பின்னாம் இது Apapun semua orang ini resipi yang kita try je, na malah ready yang easy ani banana chips senda kelir. Namun ke shop naga kita nadi boleh tak crispy, tasty aite le banana chips easy aite waitlon daka. Ini video nengal kista petal, ini channel subscribe jega, like jega, share jega. Adtore adi boleh video itu, jangan windu merum. Adveren nani, namaskar.